Ini adalah matematik tahun 3 KSSR. Topiknya apa itu pecahan. So untuk memahami apa itu pecahan dengan lebih lanjut, kita gunakan dalam bentuk cerita. Katakan saya ada seorang gawan namanya Siti dan Siti membeli sekeping pizza. So pizza yang Siti beli tu rupanya macam ni. Dan apa yang Siti buat? Siti akan potongkan Pizzanya kepada dua. So tadi dah ada satu pizza, sekarang pizzanya ada dua bahagian. Sudah dipotong. So secara keseluruhannya, pecahan tu sendiri maksudnya adalah sebahagian sahaja daripada satu kumpulan, satu benda. So sekarang ni kita ada sekeping pizza yang dibahagi dua. So katakan Siti makan satu sahaja pizza yang saya letakkan dalam kotak di sini ni So kita akan tulis kita punya pecahan sebagai satu per dua So satu nombornya di atas dan dua di bawah Sebab apa? Siti makan satu bahagian sahaja daripada dua bahagian yang dia dapat daripada satu pizza tadi Okay. So nombor yang di atas tu, nombor satu kita akan kenal sebagai pengangka nombor kat bawah tu kita akan kenal sebagai penyebut. Okay, so ini cerita Siti. So Siti pula ada kawan namanya Ali. Ali juga beli pizza yang sama. Tapi tak sama dengan Siti, Ali dipotong pizza dia kepada empat bahagian. So satu, dua, tiga dan empat. So tadi daripada satu pizza yang Ali ada, sekarang ni sa Ali ada empat keping bahagian. So apa yang Ali buat? Ali makan satu. So bila makan satu dia ada empat dia makan satu. Maknanya kita akan tulis sebagai satu per empat. Satu daripada empat. Hmm tak kenyang. So kita makan lagi satu. Bukan kita, Ali makan. Ali makan lagi satu. Ali makan lagi satu, so sekarang dua. Dua daripada empat. Jadi kita akan tuliskan di atas tu, dua per empat. Okay, so tapi persoalannya sekarang, adakah jumlah yang dimakan oleh Siti dan Ali tu sama banyak? Kita tengok balik. Siti makan satu per dua tadi. Banyak ni, dan Ali, dia makan dua per empat. So, banyak ini. Jadi, sama banyak tak? Satu per dua dan dua per empat tu sebenarnya sama banyak. Jadi, kita boleh katakan nilai satu per dua dengan dua per empat tu adalah sama. Kuantitinya sama banyak. Yang itu kita akan pakai dalam konsep matematik. Walaupun nombornya nampak berbeza, tapi kuantiti atau nilainya adalah sama. Kita boleh check nanti kita akan buat latihan Macam mana nak tahu nilai pecahan ini sama tak dengan nilai pecahan yang lain okay. So dekat sini kita ada konsep matematiknya ialah 1 per 2 adalah setara dengan 2 per 4 Ini nama yang kita perlu tahu Kena faham maksud setara Apa maksud setara? Sama 1 per 2 adalah sama dengan 2 per 4. Okey, daripada sana, kita nak tahu pecahan ini setara atau tidak. Saya guna nombor yang sama seperti sebelum ni. 1 per 2 dan 2 per 4. Kita sudah tahu ini adalah setara. Tapi macam mana cara kita nak buat pembuktian melalui pengiraan ada dua cara yang saya boleh bagi tahu. So sekarang kita tengok cara yang pertama dan awak akan pilih cara yang lebih sesuai pada pandangan awak. So tak ada yang salah, tak ada yang betul. So ikut pilihan sendiri. So kita mulakan dengan cara pertama, kita boleh tentukan dia adalah setara atau tidak dengan buat darab silang. Satu pergi darab dengan empat, dua pergi darab dengan dua. So jadi kita ada 2 darab 2 kita akan dapat 4 1 darab 4 kita ada 4. Jadi bila kita dapat jawapannya di apa uh, pengangka dan penyebutnya sama maka kita boleh katakan dia adalah setara. Okey, saya gunakan cara lain. Satu per dua dan dua per empat. So, di sini kuasa penguasaan sifir awak sangat penting. So, daripada sini kita akan tengok satu nak berubah menjadi dua. Apa operasi yang boleh kita lakukan dan dua nak berubah menjadi empat apa yang kita boleh lakukan. So kita tahu 2 nak jadi 4 kita boleh darab 2. Jadi sama juga bila di bawah kita darab atas pun kita cuba ikut sama. Kalau 1 darab 2 dapat tak 2 jawapannya? Ya dapat. Jadi maknanya 1 darab 2 dapat 2, 2 darab 2 dapat 4. So dekat sini kita boleh cakap dia juga setara sebab nombor di bawah dan di atas didarab dengan nombor yang sama. So itu dua cara. Sekarang saya bagi satu lagi contoh. Katakan antara tiga per lima dan sembilan per lima belas. So saya gunakan darab silang dulu. Saya darabkan 3 dan 15. Dan juga 5 dan 9. So saya akan dapat 5 darab 9, 45. 3 darab 15 juga 45. So jadi di atas sama dengan di bawah. So ia adalah setara. So kalau saya buat perbandingan yang lain. 3 nak jadi sembilan, kita darab tiga. Lima nak jadi lima belas, kita juga darab tiga. So masih sama. Jadi itu adalah dua pembuktian yang mengatakan ini adalah setara. Satu contoh lain lagi. Empat per 15. Saya nak periksa sama ada dia adalah setara dengan 8 per 20. So, nombor besar ni saya just tengok. 8, sorry, 4 nak jadi 8. Okey, kita ada darab 2. Bila di sini darab 2, saya perlu darab 2 juga di bawah sini. Tapi masalahnya 15 darab 2 tak mungkin jadi 20 sebab 15 darab 2 sepatutnya 30. Jadi 4 darab 2 dah betul 8. 15 darab 2 tak dapat jadi 20 jadi 30 jadi atas dengan bawah tak sama jadi dia adalah tidak setara dan seterusnya bagaimana jika kita ingin menukarkan satu pecahan kepada bentuk yang termudah apa maksud bentuk yang termudah bentuk termudah kita menulis pecahan menggunakan nombor yang terkecil. Okey, saya bandingkan lagi dengan uh, contoh asas kita tadi. Contoh daripada yang mula-mula sekali. Satu per dua. So ini kita akan cakap sebagai satu pecahan yang termudah. Tidak ada nombor pecahan yang lebih. Kita boleh tulis yang sama nilainya uh, seperti ini. Dan 2 per 4 ini adalah pecahan setara. Yang merujuk kepada sama nilainya. Yang ini maknanya kalau kita pindah dia akan darab 2. Yang ini darab 2. Saya juga tulis, boleh tulis sebagai 3 per enam. Sebab satu nak pergi jadi tiga, kita kena darab tiga. So bila dekat atas darab tiga, so bawah pun saya akan darab tiga. So saya akan dapat 2 darab 3 dapat 6. So 3 per 6 ini juga adalah pecahan setara bagi 1 per 2. So 2 yang ini ni 2 per 4 dan 3 per 6 ini bukan dalam bentuk yang termudah. So sentiasa perlu dipermudahkan. So macam mana nak permudahkan? Saya ambil yang 2 per 4 ni. So, saya akan bandingkan nombor atas pengangka dan penyebutnya. Dua dan empat. Dan saya akan gunakan sifir rujukan saya. Sifir rujukan yang saya gunakan hanyalah dua, tiga, lima dan tujuh. Okay, ini especially terutamanya untuk orang yang tak hafal sifir lagi. Kalau sifir awak dah sudah ada dalam kepala, sifir ini sebenarnya tak berapa penting. Tapi untuk ramai saya rasa pelajar yang masih belum hafal sifirnya, pastikan sebelum awak buat latihan uh, bentuk termudah ni, tulis sifir ini dulu. So saya tunjukkan macam mana sifir ni dapat membantu kamu untuk buat bentuk yang termudah. So kita bandingkan dua dengan empat. Kita cari dua dan empat ini ada dalam sifir berapa? Kita boleh jumpa dua dalam sifir dua dan juga boleh jumpa empat dalam sifir dua dalam sifir yang sama. So apa maksud saya sifir ni untuk membantu? So kalau kita crosskan dua dekat sini, so kita akan dibawa ke nombor satu. Jadi saya akan cross dekat sini. Saya akan cross di sini. So dua akan jadi satu. Bila saya cross empat, saya akan dapat dua. So, jadi jawapan untuk 2 per 4 dipermudahkan akan jadi 1 per 2. So, ini adalah bentuk yang termudah. Sebab kita tak perlu nak bandingkan lagi 1 dengan 2 ada dalam sifir apa. Nombor 1 cuma ada dalam sifir 1. Okay, sama juga saya gunakan 3 per 6 ini. 3 per 6. So saya akan bandingkan 3 dan 6. Kita boleh jumpa 3 dan 6 dalam sifir 3. Jadi saya boleh potong 3, saya akan dibawa ke nombor 1. Saya potong 6, saya akan dibawa ke 2. Jadi jawapannya adalah 1 per 2. Nombor yang lebih, kita akan gunakan nombor yang lebih besar. Katakan saya ada dua belas dan tiga puluh enam. Okey, kita guna satu lagi nombor nombor yang lebih besar sedikit. Katakan empat belas dan dua puluh enam. Okey. So kita cuba bandingkan di manakah 14 dan 26 berada. Sifir 2, 3, 5 atau 7. So 14, kita jumpa 14 di sini. Kita ada dua nombor. Satu di sini. Satu di 7. Tapi kalau kita bandingkan 26, di sifir 7 memang sudah tak ada. Tapi di sifir 2 kita cuma ada sampai 20. Okay, ada satu trik dia untuk tahu macam mana sifir ini boleh dibahagikan. Boleh tak bahagi dua? Jadi kita tengok pada nombor di belakang. Belakang. Setiap nombor yang di belakang jika diberakhir dengan sifar, dengan dua, dengan empat, dengan enam dan lapan, ini adalah nombor genap. Apa maksud nombor genap? nombor yang boleh dibahagi dengan 2. Jadi 26 ni boleh dibahagi dengan 2. Okey. So kita akan tetapkan kita akan gunakan cipher 2. Cipher 2 14. So bila kita potong 14 terus dapat 7. Tapi 26 kita tak ada dalam senarai. So kita akan potong daripada depan. Kita akan potong satu-satu. So kita tengok 2 dulu. Potong dua. Ada tak dua dalam sifir dua? Yes, ada. Okay, so kita akan dibawa ke nombor satu. Dua bahagi dua maksudnya. Dua bahagi dua dapat satu. So ada tak nombor enam? Ya, ada. Kalau kita potong nombor enam, kita dapat tiga. Jadi, tujuh dan 13. 7 per 13. So sebelum kita berhenti, kita kena check lagi sekali ada tak persamaan sifir 7 dan 13. So kita dah ada sifir 7 dekat sini, kita check. So tak ada. Dan ini adalah jawapan kita yang terakhir. Inilah dalam bentuk yang termudah. Okay. So seperti yang saya cakap tadi, kita kadang-kadang jumpa nombor yang memang tak tersenarai dalam sifir kita. Dan tak mungkin kita akan jumpa soal nombor yang sehingga tangga ke-10 saja. Nombor yang lebih besar juga mungkin akan keluar dalam soalan. Jadi apa yang kita boleh buat? Kita boleh cek. Pertama, saya kata tadi mengenai nombor genap. Kita cek nombor genap untuk kita tentukan kita boleh gunakan pada sifir 2. Sifir lain tak boleh ya, sifir 2. Kedua, kita boleh gunakan hasil tambah semua digit. pumasuk hasil tambah semua digit katakan saya ada nombor 48 so kita nak pastikan 48 ini boleh tak dibahagi dengan 3 yang ini hasil tambah semua digit ni untuk sifir 3 so kita nak tahu 48 ni boleh tak dibahagi dengan 3 so kita akan buat digit 4 ditambah dengan digit 8 so kita akan dapat 12 So 12 ni ada dalam 3 maka 48 boleh dibahagi dengan 3. Sama juga katakan saya ada 56. Jadi saya akan tambah 5 tambah 6 kita akan dapat 11. 11 tak ada dalam sifar 3 jadi kita tak boleh bahagi 3. Okay. Yang ketiga, untuk cek sifar lima. Kita cek nombor di belakangnya adalah sifar atau lima. So apa-apa nombor yang belakangnya adalah sifar dan lima, kita boleh bahagikan dengan sifar lima. Untuk sifar tujuh saya tak ada teknik. So saya cuma ada teknik untuk sifar dua, tiga dan lima sahaja. Tapi harap-harap jangan bergantung kepada penulisan sifir, cuba hafal dan cuba pastikan anda sentiasa ingat sifir. Okey, saya bagi lagi satu contoh. 15 per 48. So sekarang kita pastikan 15 ada di sifir 3 dan juga di sifir 5. 48. 48 tak mungkin di sifir 5 sebab belakang dia 8 kita cuma boleh terima 5 atau sifar. Jadi sekarang mungkin tak 48 ni boleh dibagi sifar 3. Kita cek 4 tambah 8. Ya, 4 tambah 8 kita dapat 12. 12 boleh dibahagi dengan eh, boleh dibahagi dengan 3. So kita bahagi dengan 3. So kita potong 15. Kita akan dapat 5. Tapi 48 tak ada dalam senarai. So apa kita kena buat? Kita kena potong satu-satu. Potong 4. Eh, tapi 4 tak ada dalam sifir 3. So siapa yang terdekat? Yang terdekat adalah 3. Okay. 3 menghasilkan 1. Potong 3 dapat 1. Tapi kita bukan potong 3. Kita potong 4. Jadi nombor ber, berapa nombor yang tak dipotong? Satu. Daripada tiga, imagine kita ada satu, dua, tiga, empat. Sifat tiga tak ada empat, jadi kita cuma potong satu. Jadi satu yang ini nak pergi mana? Pergi duduk depan, lapan belas. So, lapan belas, potong lapan belas. Ada lapan belas, kita potong dapat enam. So, kita akan dapat lima per enam belas. So, sebelum kita berhenti, kita kena check lagi sekali lima dan enam belas ni ada kongsi sifir tak? Lima. Dalam sifir lima. Dan dalam sifir lima, tak ada enam belas. Jadi, inilah jawapan kita yang terakhir. Okey, satu lagi soalan. 12 per 54. So kita nak pastikan lagi. Sifir berapa yang boleh kita gunakan? So 12 saya tahu sifir 3, 54 ni kalau kita buat 5 tambah 4 kita akan dapat 9. Jadi kita gunakan sifir 3. So 12 potong 12 kita akan dapat 4. Potong 54. Terlalu besar. Jadi kita potong satu-satu. Potong lima dalam sifir tiga. Dalam sifir tiga tak ada lima. Kita cuma ada tiga yang terdekat dan kurang. Enam sudah lebih. Jadi kita ada lima. Kita potong tiga. Jadi potong tiga kita akan dapat satu. Balance ni kita ada dua. Kita letak di depan empat. So kita ada dua puluh empat. 24 kita potong kita dapat 8. Jadi kita akan dapat 4 per 18. Sebelum berhenti kita kena check lagi sekali. 4 dan 18 di dalam sifir apa? Sifir 4. Jadi kita eh, sifir 4. 4 dan 18 ada dalam sifir apa? Sifir 2. Jadi 4 kita potong dalam sifir 2 kita akan dapat 2. So 18, kita akan dapat 9. Jadi jawapan yang kita akan dapat adalah 2 per 9. Ini adalah jawapan kita yang terakhir. Okay, tapi kalau anda tak yakin, pastikan cek dulu sifirnya ada atau tiada persamaan. Okay, itu saja untuk topik pengenalan untuk pecahan. So, di bawah dalam description saya ada sediakan latihan. So, anda boleh download dan print soalan tersebut untuk buat latihan sendiri di rumah dan kepada pelajar-pelajar PTPI. Latihan secara interaktif kita ada sediakan di Google Classroom, boleh pergi ke Google Classroom. Untuk pelajar-pelajar PTPI, so kita ada untuk pelajar PTPI saya ada sediakan latihan di Google Classroom secara interaktif boleh jawab di sana ataupun kalau nak download dan print uh, latihan untuk buat secara penulisan boleh juga so saya ucapkan selamat mencuba dan selamat maju jaya